Yeah, I draw this is. Ah, Ini sangat sendong tu. Eh, si tak boleh aku bang aku pun menang. Hah? Masih dia lama. Blok dan monster. Ya, don't resist. Kena. Hai bila Pak Melayu 10 orang je. Bai, tak lah. Eh, bai, kau pergi sana saja. Marah dia. Eh, sini sini sini. First thing, get that introduction. Kenapa korang kejar drone? Bila Snapchat eh, aku add 5 orang je. 2-3 1-6. Tak ada orang lagi pakai Snapchat. Terima kasih. Oh shit. Sorry. Ada monceng. Alah. You. Sip. Pada belakang dia. Eh kau. Aku sir tau. Kau nak tahu. Alah sebab luar lah. Aku takut aku. Huh. Huh. Very ace. Huh. Cik dah ace win. Satu orang jelas lah. Cucu orang punya, cucu orang. Cucu orang, aku minta dia cucu. Okay, let's go. Okay, okay. Okay, no problem.